Masuk tanah ya. Kalau you nak tanam dalam pot, you kena ukur dulu tau. Agak-agak dia tak tenggelam, okey. Tapi kalau macam ni, kena tercuk, kena tambah lagi. Sekejap eh. Pak tanah satu lagi. Sebab pokok ni kecil, kita tinggikan tanah tu sikit. Kalau dia pokok besar, kita tinggikan tanah. Tadi pokok besar, okey. Okey. Tak buat baja sama macam tadi. Tak buat baja. Pokok jambu batu siklus. Yeah. Pokok jambu batu siklus ini boleh dapat di Gemilang Agroland di Bukit Katil Melaka. Kalau jambu macam ni, biasa jambu tak sampai 1 tahun, dalam 6 ke 8 bulan. Depend cara you jagalah, baja, vitamin. Okay, then tabur je. In case kalau you siram tanah mendap, you just top up je. Okay, siap.